Sukan, Melaka United menjuarai Piala Liga FAM menewaskan Perlis 3-2 pada perlawanan akhir di Stadium Hang Jebat malam tadi. Kelebihan beraksi di laman sendiri dimanfaatkan skuad Sang Kancil yang menjulang piala itu buat pertama kali. Perlis terlebih dahulu di hadapan pada minit ke-16 menerusi sepakan penalti Muhammad Syafiq Azmi. Melaka United menerusi Nur Syamil Abdul Ghani berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-37 setelah asakan ke kubu Singa Utara. Bersambung babak kedua, Muhammad Syafiq sekali lagi menjaringkan gol bagi pasukan pelawat pada minit ke-59. Kedudukan diikat dua sama pada minit ke-71 oleh Nur Syamil. Masa kecederaan dimanfaatkan Nur Syamil untuk muncul wira sekaligus mencipta hat-trick. Selaku juara, Melaka United membawa pulang piala dan wang tunai RM60,000. Turut hadir menyaksikan perlawanan itu ialah Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Muhammad Khalil Yaakob, Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Idris Harun yang juga Presiden Persatuan Bola Sepak Melaka United, dan Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Mani.